أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul azim. Masya-Allah, satu pembacaan ayat daripada surah Asy-Syu'ara yang saya sendiri meremang bulu roma bila saudara Halim bacakan. Terima kasih banyak Halim. InsyaAllah. Untuk siapa yang sedang menonton TikTok TV rancangan secara international pada kali ini, selamat datang sekali lagi dan saya percaya ini adalah episod yang terakhir. Betul ke Halim? Betul, nak sedih rasanya nak habis ni. Itulah tu, tapi kita mengharapkan, kita mendoakan segala perkongsian kita telah lakukan bersama-sama ni Halim, dia mendatangkan manfaat untuk semua kan? InsyaAllah. InsyaAllah. Dan pada episod kali yang terakhir ni, bila kita nak membincangkan berkaitan dengan remaja dalam TikTok TV khususnya, memang tidak lain tidak bukan mesti ada sangkut paut yang sangat dekat dengan media sosial ataupun social sites itu sendiri, dan inilah perkara yang kita nak sama-sama bincangkan dalam, kita lupa trademark kita nak sebut awal-awal ni Halim kan? TikTok TV surah Talk Santun, suara remaja milenial. Alhamdulillah, dan inilah suara remaja yang kita nak dengarkan bersama-sama kita pada hari ini. Siapa dia tu Lim? Kita ada seorang tetamu jemputan daripada negara jiran juga yang merupakan daripada negara Brunei. Brunei Darussalam. Selamat datang. Siapa kita punya guest kali ini? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nama saya Abdullah Haziq dan saya berasal dari Brunei Darussalam. Salam perkenalkan. Darussalam. Haziq, Brunei dari daerah, saya tak daerah tak apa? Kawasan mana? Daerah Brunei. Daerah Medan Muara. Medan Muara. Oh, ada tu Masya-Allah. Saya pun macam saya pernah sampai Brunei dan saya masa tahun 2014. Masya-Allah. Saya tak pernah sampai lagi. Nanti Haziq kena bawa saya pergi sana. Ya. Okey, Haziq, terima kasih banyak kerana sudi bersama dalam rancangan TikTok untuk kita nak bincangkan salah satu topik yang memang dekat dengan remaja sebenarnya, social sites. Adakah dia good or evil?
Tambah-tambah lagi sekarang ni kebetulan saja Aziz Halim bila borak dengan adik semalam tanya dia, sekarang ni banyak dekat media sosial mana? Sekarang ni memang kita dikenalkan dengan media sosial baru di kalangan remaja, itu TikTok tu sendiri, dan itulah mungkin menjadi ilham kenapa TikTok, Tik Surah Tok Santun ini diambil untuk kita nak mendekatkan. Sebenarnya TikTok yang sebenarnya kita nak dekatkan remaja adalah untuk kita nak Tik Surah itu sendiri dan Tok tu Santun. So Haziq, untuk mulakan perbincangan kita pertama ini, boleh ke kita mulakan dengan soalan pertama? Haziq dah ready untuk kita bincangkan perkara ni? Share je. Alright. Soalan yang pertama yang nak minta pendapat Haziq tu sendiri kan. Bagaimana Haziq melihat penggunaan social media dalam kalangan anak muda dekat Brunei? Dan adakah social media dekat sana menjadi platform yang mengejar populariti ataupun macam mana kalau di Brunei sendiri di kalangan remaja? Okay, terima kasih atas soalannya. Okay. Seperti yang kita tahu, media sosial ini bukanlah satu perkara yang asing ataupun perkara yang baru di negara, bukan saja di negara Brunei, bahkan juga saya percaya di negara-negara jiran seperti Indonesia, Malaysia sendiri, Singapura dan sebagainya. Dan ia merupakan platform di mana ia memudahkan cara bagi kita untuk berkomunikasi secara langsung dengan orang-orang sama ada di dalam negara sendiri ataupun mahupun di negara luar. Seperti apa yang kita lakukan sekarang, kita berinteraksi menggunakan media sosial. Kemudian mengenai meraih populariti, betul kan soalannya? Mengenai betul. Sebenarnya perkara ini tergantung kepada individu itu sendiri. Macam mana mereka menggunakan media sosial tersebut. Dia boleh membawa ke arah kebaikan ataupun populariti ke arah ke yang negatif. Jika kita melihat dari sudut positifnya, jika media sosial ini digunakan untuk meraih populariti, anak-anak muda, remaja, walaupun yang berusia, mereka boleh menjana pendapatan melalui media sosial. Terutamanya di Instagram, laman TikTok, Twitter dan sebagainya. Dan jika kebanyakan apa yang saya lihat sendiri di negara Brunei Darussalam, penggunaan media sosial ini tidaklah terlalu ke arah populariti. Tetapi ia lebih digunakan untuk remaja-remaja pada masa ini bergiat aktif dalam membuat konten-konten yang kreatif dan juga yang boleh membawa ke arah penjanaan ataupun menjana pendapatan mereka sendiri. InsyaAllah. Maksudnya kalau macam Haziq katakan tadi menjana pendapatan, buat konten kreatif. Jadinya macam remaja ni sebenarnya adakah dia mengejar followers ataupun untuk meraih keuntungan semata-mata? Contoh macam ada yang nak dapatkan satu promotion melalui dengan bad marketing. Adakah mereka mengejar followers macam tu untuk keuntungan? Macam mana tu pandangan Haziq sebenarnya? Pada pandangan saya sendiri, memang idea untuk mengejar followers itu biasanya dilakukan dengan sesuatu strategi yang luar biasa. Kerana apabila sesuatu perkara itu dibuat secara biasa, kita lihat ataupun tidak ada kelainan dari sesuatu yang biasanya, maka agak sedikit daya tarikan sesuatu konten tersebut. Oleh yang demikian, tetapi itulah biasanya kita mesti sebagai seorang individu, kita perlu melihat sama ada perkara itu akan membuatkan ia ke arah yang positif ataupun ke arah yang negatif. Kalau dekat Brunei ada tak segelintir yang macam mungkin segelintir yang mengejar back marketing tu sendiri, mungkin nak meraih followers tu, ada tak sedikit segelintir Haziq pernah dengar? Memang tidak dinafikan, bukan sahaja dari bahkan juga dari segi usaha back marketing untuk ataupun followers lebih ramai sebagainya. Memang ada.
memang adalah segelintir. So macam apa yang Haziq sebutkan tadi lah, untuk kita nak raih followers tu, someone needs to do something that is unusual or unnormal, barulah orang akan nampak pelik je benda ni. Dia macam out of kebiasaan manusia, dia macam biasa, tapi dia benda yang luar biasa ni lah orang tend to, orang akan, benda tu akan jadi viral dan sebagainya. Betul tak Haziq macam tu? Tapi memang macam memang sekarang sesuatu yang pelik ataupun abnormal itu mempunyai direction yang lebih daripada biasa. Okay. So bila kita cerita berkaitan dengan ni, kalau kita sendiri sebagai remaja, kita tak ada prinsip, khususnya prinsip sebagai seorang Muslim kan, untuk jana pendapatan melalui followers yang ramai tak menjadi salah, sebab itu akhirnya mendatangkan ialah pendapatan untuk kita. But kadang-kadang bila kita nak jana followers itu melakukan perkara-perkara yang mengatasi batas-batas kita sebagai seorang Muslim, kadang-kadang dia menyebabkan akhlak kita tak terjaga dan akhirnya nilai kita sebagai seorang Muslim tu pun dah tak nampak dah melalui posting-posting video kita dan sebagainya. So adakah perkara ini akhlak tu betul? Adakah Haziq nampak perebutan akhlak tu berlaku di kalangan remaja bila mereka nak tingkatkan followers dan meraih views yang banyak di dalam media sosial ni sendiri? Okay, secara peribadinya pada ketika saya mengikuti laman sosial seperti Instagram pada tahun 2009-2010. Wow, awal tu. Awal. Sehingga peralihan 2019 macam tu, tidak melihat banyak perkara yang boleh merosakkan. Ada beberapa tidak meluas seperti yang berlaku pada tahun lepas. Mungkin perkara ini ada kaitannya dengan pandemik di mana betul. Mungkin orang terpaksa duduk di rumah, berkurung, bosan dan mereka cuba untuk melarikan atau mengalihkan perhatian mereka dengan membuat konten-konten yang boleh saya kata kurang bermanfaat dan dan perkara ini semakin sehingga ke hari ini saya merasa perkara ini semakin menjadi-jadi dan memang kebanyakannya adalah ke arah keruputan akhlak. Tapi saya percaya jika seorang individu itu tahu ataupun peka dengan apa yang ada di sekeliling dan mahu membuat sesuatu perkara yang positif, saya pasti sebenarnya media sosial ini boleh digunakan sebagai sesuatu yang untuk menaikkan ataupun membentuk seseorang insan itu menjadi seorang yang lebih baik. Islam itu dapat dikembangkan dengan cara berdakwah dengan konten-konten ataupun yang boleh memberi informasi terhadap dan pendedahan terhadap Islam sendiri. Sangat cantik. Maksudnya macam Haziq cakap tadi, walaupun konten tu tidak bermanfaat, tapi antara yang tak manfaat itulah yang itulah yang paling banyak remaja suka sekarang ni tengok macam perebutan akhlak yang kita tengok lah. Contoh dia macam benda tu contoh macam di TikTok, macam saya scroll di TikTok macam ada anak-anak yang buat konten yang memang tak ada manfaat tapi itulah yang paling digemari. Jadinya macam ni lah Haziq, kalau kita tengok remaja sekarang sangat ketagih dengan media sosial yang melampau. Jadinya macam kalau kita tengok ketagihan ni, adakah dia membawa kepada masalah dari segi mental health? Macam mana tu? Soalan yang menarik soalan tu. Okay. Kalau dikatakan seorang itu ketagih terhadap media sosial, mungkin ada dan mungkin tidak. Tetapi seorang biasanya jika dikaitkan dengan mental issue atau mental health issue itu biasanya dari seorang yang membuat konten itu tersendiri. Mereka menerima komen-komen, cemuhan, cacian dan sebagainya. Dan saya perkara ini sangat menyedihkan. Terutama perkara ini banyak berlaku di dalam TikTok sendiri. Saya
saya mula mendedahkan diri saya kepada TikTok akhir tahun lepas dalam Disember 2020 kerana saya rakan saya sendiri ada mengirim satu video kepada saya tentang hacks ataupun mudah cara. Saya terasa tertarik dengan dan ingin mengikuti TikTok. Sebenarnya prinsip saya tak mau mendedahkan diri saya terhadap TikTok kerana saya tahu banyak keburukan yang ada di sana. Tetapi disebabkan perkara tersebut seperti rakan saya sering men-share ataupun bagi saya video tentang hacks, pemudah cara dalam mengendalikan komputer dan sebagainya yang sangat berguna, saya mula mendedahkan. Dan kemudian apabila saya masuk ataupun log in ke dalam TikTok, saya berasa terkejut apabila melihat komen-komen dalam setiap konten ataupun video yang hadir di dalam homepage saya ataupun laman utama saya, hampir semuanya memiliki komen-komen yang banyak dan komen-komennya biasanya bernada atau berbau negatif. Dan paling menyedihkan saya adalah komen-komen itu kalau komen-komen itu dilakukan oleh remaja ataupun kanak-kanak yang belum mempunyai pemikiran yang matang, saya boleh terima perkara tersebut. Tetapi yang banyak mengkomen ataupun memberi kata-kata negatif, cacian, cemuhan dan sebagainya ni adalah mereka yang sudah berusia. Yang sebenarnya mereka ini sudah mempunyai pemikiran yang matang dan mereka, apakah contoh yang mereka tunjukkan atau tonjolkan kepada remaja-remaja ataupun kanak-kanak yang ada pada masa kini? Ya. Terkilan. Macam mana mereka tidak mempunyai perasaan ataupun rasa bersalah terhadap apa yang mereka berikan, apa yang mereka komen dan apa yang cuba mereka buat sebenarnya. Dan kaitan dengan mental issue, saya percaya jika seseorang itu diberi cemuhan, cacian, hinaan, ia akan mengefek diri seseorang tersebut. Trigger. Trigger. Dan yang paling saya tidak suka adalah cacian terhadap fizikal seseorang. Itu adalah body shaming. Ya, body shaming dan sebagainya. Dan ia memang tidak asing, memang banyak kita baca artikel atau news terutama dari yang tahun lepas yang paling famous adalah daripada selebriti kalangan. Betul. Korean. Mereka membunuh atau membunuh diri mereka disebabkan cacian dan komen-komen netizen yang melampau-lampau. Okay. So dekat sini pengalaman Haziq sendiri bila melihat dekat TikTok, video-videonya, komen-komen dekat video-video tu berbau unsur negatif lah dan it can lead to mental health issues as a trigger kan, melalui cacian, yalah, body shaming dan sebagainya. Komen-komen tu dia akan lead to maybe mental health issues like you said earlier on kan. Which just points out that pengaruh, the influence of media social ni sangat-sangat kuat sebenarnya kan. Even though kita tak berjumpa sekemuka kan, maksudnya kita tak jumpa in person pun, but the way just people comment on us give a very big influence towards ourselves who maybe the content creator of the videos kan. So macam mana kan bagi pendapat Haziq sendiri, TikTok ni dia boleh mempengaruhi dari sudut us being a better Muslim? Ada tak dekat TikTok yang Haziq sendiri perasan perkara ini berlaku? Saya rasa content creator di dalam TikTok yang membuat berdakwah melalui virtual nasihat dan sebagainya. Dan saya percaya jika semakin ramai konten-konten creator yang membuat yang menyedih nasihat dan sebagainya, memang saya percaya ia akan memberi impak yang lebih besar terhadap kita sebagai Muslim dan insya-Allah
media sosial ini bukan lagi sesuatu yang membawa kepada negatif ataupun sebagainya. Ya Allah, maksudnya kita tak nak jadikan sebagai TikTok tu macam satu stereotip. Tapi kalau tik surah tak santun, insyaAllah yang terbaik dalam yang kita punya media sosial ni. Okay. InsyaAllah. Cuba Haziq bayangkan, cuba kita bayangkan semua, tutup mata bayangkan apa kita boleh bayangkan kalau kita hidup tanpa media sosial sebenarnya ni Haziq. Okay. Disebab memang orang akan kata kalau kita cakap kita tak boleh hidup tanpa media sosial, memang orang akan kata orang zaman-zaman dahulu, orang yang lama-lama mereka boleh saja hidup tanpa media sosial. Tetapi sekarang zamannya dan sudah mengalami peralihan di mana kita, di dalam diri kita sudah sebati dengan media sosial. Media sosial itu sendiri telah meresap dan menjadi budaya di dalam kehidupan kita. Dan untuk menghilangkan ataupun keluar daripada budaya ini, ia bukanlah sesuatu yang mudah. Mungkin boleh, tetapi ia memerlukan masa ataupun dorongan dan sebagainya. Dan bagi saya sendiri, mungkin pada pendapat saya, bagi diri saya sendiri, mungkin ia adalah sesuatu yang sukar kerana saya menggunakan media sosial ni bukan hampir setiap hari, tetapi memang setiap hari saya mendapatkan info-info mengenai luar negara, sama ada tak kira lah luar negara, dalam negara, dan saya berinteraksi bersama mereka, rakan-rakan saya yang berada di luar negara, di dalam negara menggunakan media sosial. Oh baik, maksudnya perlulah media sosial ni untuk kita yang sekarang dalam dunia digital. Betul. So bila kita bincangkan pasal social sites, good or evil, it's not the site that is evil actually, but the person who is controlling or making the contents itself determines whether the social site will be a site of evil or a bad thing lah kan. So very interesting Haziq, Halim, if we can relate this topic towards the discussion on how Al-Quran, how Allah Subhanahu Wa Taala address this issue, apa guidance yang kita boleh ambil. Dan subhanallah, awal-awal pada episod hari ini kita telah mendengar bacaan daripada Halim daripada surah Asy-Syu'ara yang ada pada ayat yang ke-224 hingga 227. So jom kita sama-sama perhatikan apakah panduan yang kita boleh dapat daripada ayat ini. So kalau kita lihat maksudnya, wasyu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, dan ahli-ahli syair itu diturut oleh golongan yang sesat, tidak berketentuan hala. Tidakkah engkau melihat bahawa mereka merayau-rayau dengan tidak berketentuan hala dalam tiap-tiap lembah, dan bahawa mereka memperkatakan apa yang mereka tidak melakukannya. So dalam konteks waktu Arab dahulu, Arab jahiliah, waktu zaman Rasulullah SAW, mereka pun ada TikTok, mereka juga ada Twitter, diorang pun ada Instagram, tapi bukanlah dalam bentuk media sosial. Iaitu dalam hiburan. Kita kena differentiate two things. There are the contents and how to deliver the content. So content, kita semua ada content yang kita nak sampaikan. Macam mana kita nak sampaikan, itulah menjadi medium kita. Sama ada itu adalah Instagram, TikTok or any other social sites yang kita ada lah. So pada waktu zaman jahiliah dulu, waktu zaman Rasulullah SAW sedang lakukan dakwah, syair ini menjadi salah satu perkara ataupun salah satu cara untuk sampaikan message yang nak disampaikan. So back then, benda yang viral bagi mereka adalah orang-orang yang boleh sampaikan konten yang menarik, message yang menarik melalui syair yang berbunga dengan cara yang sangat indah. So itu adalah message-nya. Dan of course waktu zaman Rasulullah SAW, khususnya kat Mekah dahulu, Haziq, Halim, orang yang mampu untuk bersyair dengan lebih indah dan membawa message yang lebih hebat, mereka lah orang-orang yang influential. Mereka lah orang-orang yang banyak followers pada ketika itu. But that is not the point. Allah Subhanahu Wa Taala sedang menceritakan bagaimana orang-orang yang bersyair ini, mereka ada satu kelebihan yang sangat-sangat hebat. Macam kita hari ni, remaja yang kita dapat lihat dekat TikTok, mereka bukanlah, orang mungkin skeptical, oh ini semua jenis macam orang budak-budak yang dah hilang akhlak dan sebagainya, tak berpegang pada akhlak Islam. But we see something in them. They have creativity. They have the approach of making something very creative and very fun for us all to watch, which is diorang ada alat tu. Ada talent. But now
Dia ada talent, exactly Halim. Thank you for that word. Diorang ada talent. Kita semua ada talent. Itulah kelebihan yang saya tengoklah remaja hari ini. Cumanya apa yang Allah ingatkan dalam ayat ini, talent itu dia akan menjadi satu talent yang sia-sia sekiranya kita bawa talent itu kepada sesuatu yang sia-siakan kehidupan kita. Sebab itu Allah sebutkan dalam ayat yang ke-225, tidakkah engkau melihat bahawa mereka merayau-merayau dengan tidak berketentuan hala dalam tiap-tiap lembah. Maknanya mereka hanya tak ada matlamat. Mesejnya adalah kosong, hanya semata-mata nak memperindahkan dan memberikan hiburan kepada orang terhadap apa yang mereka nak sampaikan. Tapi Allah SWT sedang memberikan kita satu peluang. With the creativity that the youth have in creating videos, in creating TikTok videos which are subhanallah very interesting for us all to watch. Allah sedang memberikan kita satu panduan. Macam mana kita nak manfaatkan logam ataupun talent yang kita ada ni. Allah akhirkan dalam ayat yang ke-227 tu. Illal ladzina amanu wa amilus salihat wa dzakarullaha katsira wantasaru min ba'di ma zulimu wa sayalamu alladhina zalamu ayyamu qalbi yanqalibun. Kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh dari kalangan penyair-penyair itu dan mereka pula menyati Allah sebanyak-banyaknya serta mereka membela diri sesudah mereka dianiaya. Dan ingatlah orang-orang yang melakukan sebarang kezaliman akan mengetahui kelak ke tempat mana mereka akan kembali. You see dalam ayat ni sangat jelas bagaimana sebenarnya talent yang kita ada ni kalau kita dibawakan kepada orang dalam untuk memberi iman pada Allah, untuk menggalakkan orang untuk memperbaiki diri, bukan untuk menghina, bukan untuk kita nak mendengki orang yang talent lebih baik daripada talent yang kita ada, video mereka lebih banyak views daripada videos kita, tapi solely for the purpose of illal ladzina amanu wa amilus solihat, iaitu kita mengajak dengan talent yang kita ada, kebolehan untuk kita berkreativiti membuat video itu melakukan dua perkara. Itu yang pertama, ajak orang untuk beriman pada Allah. Dan yang kedua adalah untuk akhirnya mengingatkan manusia, ingatkan kawan-kawan kita, ingatkan followers kita untuk memperbaiki kehidupan mereka. Sentiasa memperelokkan kehidupan ke arah kehidupan yang lebih baik. Maka dengan itulah sebenarnya satu talent, satu account TikTok ataupun followers yang kita bawa itu adalah satu pekerjaan yang mendatangkan keuntungan untuk kita dekat dunia dan dekat akhirat kelak. So when we talk about social sites, it's good or evil, again I would like to repeat this statement. It's not depend on the site that is evil or good, but it is dependent on how we use it. Okay, orang akan tengok TikTok sebagai satu opportunity untuk business, yes. But we ourselves as a business and a Muslim, we need to look far and beyond that, which is what? We take that as an opportunity of making da'wah. We take that as an opportunity to make to spread peace and spread good vibes, you know, for us being a Muslim ourselves. So take this as an opportunity. Bukan kita nak menghalang. Islam tidak menghalang untuk kita ber-TikTok. Islam tidak menghalang untuk kita mengumpulkan followers. But what do we use it for? Apa yang kita gunakan TikTok ni? Apa yang kita gunakan followers yang kita ada ni untuk apa? Kita nak ajak mereka kepada apa? This will be the question yang kita masing-masing kena tanya pada diri kita kan. Supaya akhirnya kita tak jadi apa yang kita ada ini, talent yang kita ada, followers yang kita ada ni akhirnya jadi sia-sia. Tapi Allah memberikan ruang untuk akhirnya kita gunakan semua ni untuk kita jadikan dalam bentuk ibadah. So mungkin itulah Halim yang kita boleh nak kupas dari sudut surah Asy-Syu'ara ni, panduan di mana talent yang kita ada ni boleh disalurkan kepada satu perkara yang kita jadi tujuan hidup kita sendiri, iaitu ibadah tu sendiri. Wallahu alam. InsyaAllah, terima kasih saudara Zaim atas tadabbur yang sangat short and vivid. Alhamdulillah sangat penuh. Dan juga saya nak sama-sama dengan Haziq dan Zaim, saya nak rumuskan sebenarnya resolusi daripada perkongsian Haziq. Alhamdulillah, terima kasih Haziq atas perkongsian yang sangat bermanfaat, dan juga tadabbur Zaim. Jadinya resolusi kita untuk hari ini ialah kita boleh lihat sebenarnya kita sebagai kita remaja, sebagai anak muda ataupun semualah pengguna media sosial, kita harus menjaga tutur kata kita, yang mana Haziq kata tadi, jangan ada yang mengutuk, jangan ada yang body shaming dan sebagainya. Kita kena jaga kita punya pertuturan dari segi penulisan dan sebagainya. Dan juga apa yang kita boleh lihat sebenarnya, untuk mereka yang ada talent, untuk mereka yang ada satu kebolehan, gunakan media sosial ni untuk arah kebaikan. Macam Haziq katakan tadi, jika mereka ada
satu kelebihan dalam bidang agama, sebarkan bidang agama tu untuk kebaikan. Jika mereka ada kebaikan macam ilmu, macam assignment hack, computer hack, gunakan untuk kebaikan untuk semua. InsyaAllah kita gunakan semua bidang sosial, tak kisah TikTok ke Facebook, Instagram, untuk kebaikan. InsyaAllah kita akan jadikan satu jariah kita pada masa akan datang. InsyaAllah, Saim. Okay, minta maaf. Bila itulah resolusi yang bila kita bincangkan berkaitan dengan media sosial ni, itulah mungkin antara perkara yang kita boleh lakukan setelah kita saksikan episod kita pada kali ini. Tapi kita nak buka ruang juga kepada guest kita pada kali ini, Halim, itu Haziq. Kalau ada apa-apa perkara yang ingin Haziq sampaikan as a last message for us all to take upon. Silakan Haziq. Okay, mungkin last message saya adalah lebih kepada nasihat kepada remaja ataupun pengguna-pengguna media sosial, di mana kalau boleh kita gunakan media sosial ini sebaiknya untuk membawa manfaat kepada diri kita maupun manfaat kepada orang lain. Jangan gunakan media sosial sebagai cara kita untuk menempiaskan kemarahan ataupun berkata-kata sesuatu yang tidak baik dan sebagainya. Kita perlu ingat bahawa di dalam Islam sendiri kita percaya bahawa kifarah itu wujud, dan kita kena tahu bahawa kita mempunyai ibu bapa, adik-beradik, dan mungkin satu hari jika yang berkahwin dan sebagainya akan mempunyai anak, cucu dan sebagainya. Dan oleh yang demikian kita kena tahu dan kita kena berhati-hati dalam mengeluarkan kata-kata ataupun apa-apa statement, dan yang penting kita kena berjaga-jaga. Dan jika seseorang yang mempunyai ilmu yang lebih dan ingin berkongsi, apa salahnya kita kongsikan untuk membawa kebaikan. Kita sharekan. Mungkin kita tidak berkelebihan dari segi yang ini, kita berikan ataupun kita tonjolkan kelebihan kita yang mana seadanya. Dan jangan gunakan media sosial ini secara berlebihan, kerana biasanya jika kita gunakan ia akan membawa kemudaratan kepada diri kita sendiri. Baik, terima kasih Haziq atas kata-kata akhir tu. Dan sebelum kita bagi promo ending daripada Zaim, insyaAllah kita, bila saya dengar balik apa yang Haziq cakap, pesanan, saya rasa macam terkesan juga dalam hati. Dan mungkin disebabkan benda-benda tu menjadikan tempuk hitam dalam hati kita dan menyebabkan hati kita gelap. Dan jangan lupa dengan hati gelap tu juga boleh dibersihkan dengan istighfar supaya diampunkan dosa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, jadi sama-sama kita sama penonton di luar sana dan juga Zaim dan Haziq juga, kita sama-sama istighfar semoga kita diberikan keampunan dan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah sama-sama. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illahu al-hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illahu al-hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illahu al-hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Amin, amin, insyaAllah. Semoga Allah merahmati kita dan juga Allah akan memberi keampunan kepada kita, insyaAllah. InsyaAllah. Maka dengan itu, dengan istighfar yang kita tutup ini, moga-moganya dia akan membantu kita untuk kuat menghadapi gelombang media sosial yang kita tak tahulah baik atau buruk, dan sebenarnya semua itu bergantung pada diri kita masing-masing. So, guys, jangan lupa untuk kita melihat TV Premier kita, TikTok TV, dalam kita nak melihat episod yang ke-7 pada Sabtu ini, iaitu kita nak bincangkan kalau dekat luar sana menjadi satu isu yang besar juga, Alim, berkaitan dengan pelajar tahfiz. Ada tak masa depan sebenarnya? Ini yang akan dibincangkan. Jangan lupa saksikan pada 13 Mac Sabtu ini seperti biasa pada jam 9 malam, insya-Allah.
Dan jangan lupa juga untuk kita sama-sama nak ajak untuk kita menyumbang apa yang kita ada untuk tabung Al-Quran, tabung gurakan Quran. Dengan tabung inilah sebenarnya alhamdulillah banyak perkara program yang kita telah dapat anjurkan. Moga-moga menjadi satu saham untuk sama-sama kita dapat syafaat Al-Quran insya-Allah sebabkan kita punya infak. Dan jangan lupa untuk kita infak dekat tabung gerakan Al-Quran ini pada akaun ini, Maybank Islamic yang seperti yang tertera dekat depan ini insya-Allah. Dan akhir sekali, jangan lupa juga pada Ramadan sudah pun nak dekat, kita akan adakan World Quran Hour yang kita akan bawa misi surah Al-Mulk pada 6 Mei 2021 bersempena juga dengan 24 Ramadan 1442 Hijrah. So nantikan kita gemakan lagi tahun kita, gemakan Ramadan kita dengan kita memahami, dengan kita membaca dan kita beramal daripada surah Al-Mulk ini insya-Allah. Maka dengan itu guys, inilah mungkin penutup tirai untuk season 2 TikTok International. Saya nak ambil kesempatan untuk mengucapkan ribuan terima kasih bagi siapa yang setia untuk mendengar, memberi pendapat kepada TikTok TV International, dan doakan supaya kita terus dapat memberikan faedah pada season yang seterusnya mungkin insya-Allah. Halim, ada apa-apa nak sampaikan? InsyaAllah kita jumpa lagi di masa akan datang. InsyaAllah. Lagi sekali terima kasih banyak kepada tetamu kita pada malam ini, Haziq. Moga terus kuat dalam apa jua perkara yang sedang dilakukan. InsyaAllah kalau ada masa kita jumpa di Brunei. Okay. So insyaAllah itu saja daripada saya, Zaim Zamri, Halim Zainuddin. Dan kita jumpa pada TikTok TV, Surah Tok Santun, Suara Remaja Milenial. InsyaAllah jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.